Nama saya Benedisat Anapasang, nomor metrik di 2016-2075942. Video ini dibuat untuk tujuan pentaserahan akhir bagi khusus Geografi Indonesia HGM 3063. Kawasan tempat tinggal saya ialah di kawasan Kemenang di antara Bintulu dan juga Tatau. Ciri-ciri fizikal di kawasan tempat tinggal saya ialah ianya merupakan kawasan tanah rata ataupun tanah pamah. Dari segi cuacanya pula, kawasan tempat tinggal saya mengalami hujan dan panas sepanjang tahun. Untuk sumber semula jadi yang terdapat di kawasan Kemenang ialah hutan, bukit bukau dan juga sungai serta banyak lagi. Keistimewaan serta ciri-ciri fizikal yang lain ialah Sungai Kemenang merupakan salah satu lokasi bagi mereka yang gemar memancing untuk memancing udang. Dan juga Sungai Kemenang juga merupakan sumber untuk mencari makanan laut oleh para nelayan. Seterusnya ialah ciri-ciri demografi, budaya serta kegiatan ekonomi masyarakat setempat. Dari segi ciri demografinya, terdapat pelbagai etnik yang menetap di Kemenang seperti Melayu, Cina, Iban, Kayan serta banyak lagi. Untuk ciri budaya di kawasan Kemenang ialah terdapat surau yang menjadi kemudahan kepada mereka yang beragama Islam untuk menunaikan kewajipan mereka. Serta sekolah-sekolah seperti Sekolah Menengah Kaidi. Kemudian dari segi ekonomi, terdapat banyak lot kedai yang merupakan kedai runcit yang menjual keperluan asas penduduk di kawasan Kemenang. Kegiatan ekonomi utama di kawasan Kemenang ialah perindustrian. Terdapat banyak kilang-kilang yang memproses papan lapis, jubin mozaik, arang serta kilang yang memproses kayu bala. Nilaikan bagaimana ciri-ciri fizikal dan latar belakang sosial penduduk setempat mempengaruhi kegiatan ekonomi masyarakat. Ciri fizikal di kawasan tempat tinggal saya merupakan kawasan tanah rata ataupun kawasan tanah pamah dan sedikit berbukit, bukan menjadikannya sesuai untuk dijadikan kawasan perindustrian. Terdapat beberapa kemudahan yang ada di kawasan Kemenang, contohnya ialah kedai-kedai runcit, pusat latihan memandu, sekolah, surau dan banyak lagi. Untuk latar belakang sosial penduduk setempat ialah bagi masyarakat Melayu di kawasan Kemenang, mereka lebih memilih untuk mengusahakan tanah persendirian bagi tujuan sara diri melalui aktiviti pertanian. Penanaman pokok pisang yang hasilnya kemudian diproses menjadi keripik pisang atau pisang goreng dijual di pinggir jalan sepanjang jalan di Kemenang. Manakala bagi masyarakat Cina pula, fokusnya lebih kepada perindustrian besar seperti kilang-kilang, contohnya kilang-kilang papan lapis, jubin mozaik, kilang pemprosesan kayu bala, arang serta banyak lagi. Pekerja-pekerja asing diambil untuk memenuhi tawaran dalam sektor perkilangan di kawasan Kemenang. Dapat kita katakan bahawa kos hidup di Kemenang adalah tinggi. Hal ini kerana masyarakat Cina yang memonopoli kawasan perindustrian seperti kilang-kilang menerima gaji yang tinggi. Hal ini menyebabkan masyarakat-masyarakat lain seperti Melayu, Iban dan lain-lain terpaksa mengikut standard daripada hal tersebut. Berikut merupakan video yang diperolehi daripada YouTube. Tujuan video ini merupakan adalah untuk menunjukkan kilang-kilang ataupun kawasan persekitaran di kawasan tempat tinggal saya.